Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Amma ba'd Syukur pada Allah Zala pada hari ini 12 Ramadhan Dapat kita berhimpun lagi di masa tu majlis ilmu Walaupun tuan-tuan sedang kesibukan untuk buat persiapan buka puasa ya. Ini antara waktu mustajab doa uh, Sekejap saja kuliah pada petang ni Mandang kepada kesentukan waktu Walaupun saya mengambil peluang untuk mengingatkan kita kepada satu perisiu penting yang berlaku dalam bulan Ramadhan Iaitulah apa yang dipanggil sebagai uh, Ma'raka Ma'raka Badal Kubra iaitu lah uh, peperangan badar yang sangat besar dan penting dalam Islam itu. Ya Ustaz Nulis Abdul Karim kalau ada peluang boleh share pada teman-teman yang lain dalam beberapa detik sebelum buka pada hari ini. Sekarang waktu mustajab doa eh kerana hadis mengatakan bahawa inna lisaimi uh, merupakan satu waktu mustajab doa inda iftarihi. Ada waktu yang mustajab doa bagi orang puasa itu Waktu ketika nak buka hadis dari Abu Dawud Dan lain-lain Walaupun saya ambil peluang ini untuk mengingatkan kita Kepada satu bahan yang penting Satu prinsip penting yang berlaku dalam kehidupan Nabi Dan para sahabat dalam bulan Ramadhan Iaitulah uh, Daripada buku Insyaqlopedia Perang Rasulullah SAW eh. Kita sebagai orang Islam kena faham Ada waktu kita gembira Ada waktu kita bersedih Ada waktu kita tegas ada waktu kita uh, penyayang ada waktu kita bersifat dengan rahmat. ada waktu kita bersifat dengan ketegasan lazmu Al alhazmu eh jadi uh, saya baca kepada tuan-tuan 17 Ramadan kalau hari ini merupakan bulan Ramadan berarti 5 hari lagi sambutan hari Ma'arakah Badar Al Kubra perangan Badar eh Faizal Ibrahim barakallahu fikum jangan lupa share tuan-tuan untuk -tuan, waktu yang ada ni Khairul. Aa, jadi daripada kali ini Nabi Muhammad SAW telah mengumpulkan sahabat bilangan mereka hanya 313 orang sahaja. Nabi telah menghantar Talah bin Ubaidillah dan Sa'id bin Zaid untuk mengintip rombongan Abu Sufyan yang pulang dari negara Syam. ni Al-Ghurmu bil Ghurni. Kerana orang musyrikin telah mengambil harta umat Islam, maka tanggungjawab Islam untuk mem, aa, merampas semula, mendapatkan semula harta yang pernah diambil oleh musyrikin di Mekah, maka Nabi telah pun menggalaskan tanggungjawab ini kepada dua orang sahabat yang utama. Kedua-dua mereka merupakan Sepuluh yang terawal masuk syurga Siapakah mereka? Talha bin Ubaidillah dengan Sa'id bin Zaid Yang tidak diragui sedikit pun keimanan mereka Bagi tujuan untuk meninjau Kafilah yang dibawa pulang Rombongan perdagangan yang pulang dari Syam Pimpinan Abu Sufyan ni tuan-tuan Hasil dagangan Abu Sufyan Yang merupakan seorang penentang Nabi Dan telah terlibat untuk merampas Serta umat Islam di Mekah uh, Rekod yang sangat lumayan iaitu tidak kurang daripada 50,000 dinar. Uh, kalau kita kira tuan-tuan pada hari ini bernilai 40 juta wang yang dia bawa pulang dalam perniagaan hasil daripada uh, perniagaan mereka lakukan di negara Syam. Maka sekarang mereka bawa pulang hasil ini dan umat Islam uh, dibenarkan untuk mengambil semula harta mereka yang telah pun dirampas dari Abu Sufyan dengan geng-gengnya di Mekah ya. Hakikatnya sebagai besar barang dagangan itu adalah milik para sahabat kaum muhajirin yang dirampas oleh musyrikin Mekah sepeninggalan mereka di Mekah. Oleh sebab itu Rasulullah ingin menebusnya. Tentu sahabat hanya mempunyai 70 ekor unta dan 2 ekor kuda yang ditunggangi oleh Zubair bin Awam dan juga Miqdad bin Aswad Al-Kindi. Dengan jarak sejauh 130 km dari Madinah ke Badar seekor unta mereka berkongsi hingga 3 orang. Bergila-gila naik unta tuan-tuan. Ha, Kuantan buka 7 suku. Masya Allah. Ha, ya? Yeah. Bazid Aziz Alhamdulillah Alhamdulillah Kalau dapat sharekan teman Pada teman-teman kita Video pada petang ni Kerana kita sedang bincang satu benda yang penting Mengingati Perjuangan Rasulullah SAW Dalam bulan, dalam bulan Ramadhan Iaitu perangan Dalam bulan Ramadhan itu perangan badar ini Begitu juga dengan Nabi Tiada keistimewaan Baginda berkongsi-kongsi Dan bergilir-gilir Menunggang unta Bersama dengan Ali bin Abi Talib Dan juga Marthad bin Abi Marthad Radiyallahu anhum Waradahum ajma'in InsyaAllah Al-Fadhil Ustaz Jafri Abu Bakar Mahmudi pun hadir bersama Barakallahu Fikum Assalamualaikum Baik ya. pada masa yang sama di pihak musyrikin telah sampai cerita perancangan Nabi hendak menghalang rombongan dagangan mereka buat kali kedua lalu Abu Sufyan selaku ketua rombongan dengan segera menghantar laporan ke Mekah untuk minta pasukan tentera bantuan menghadapinya. Sebaik saja laporan sampai kaum musyrikin segera mempersiapkan kekuatan lebih daripada seribu orang tentera termasuk seratus orang Panglima berkuda yang diketuai oleh Abu Jahal. Kesemua mereka terletak ke badar. Pembiayaan kos ketenteraan musyrikin dibiayai oleh 9 orang musyrikin yang merupakan orang kaya-kaya di kalangan mereka. Tengok pembiayaan tentera ini telah dilakukan oleh di 9 orang terkaya di Mekah. Antaranya Abu Lahab, tuan-tuan. Memumpukan harta bagi memastikan tentera ini datang dengan harapan untuk meranapkan, menghancurkan kota Madinah. Di tengah jalan Abu Sufyan menghantar sekali utusan untuk maklumkan supaya angkatan perang Mekah berpatah balik. Tidak perlu perang kerana memberitahu kaum muslimin dari Madinah tidak berjaya untuk memberkas mereka, tak berjaya untuk menghalang mereka. Abu Jahal berdegil dan berkeras dengan niatnya untuk perang malah majoriti daripada tentera Mekah turut bersama-sama Abu Jahal ingin bertempur menghadapi kaum muslimin. Manakala Abu Sufyan dan rombongannya mengambil keputusan untuk terus pulang ke Mekah, tak mau terlibat dalam dalam pertempuran itu tuan-tuan. Di pihak tentera sahabat, laporan kebangkatan angkatan tentera Mekah akhirnya sampai ke pengetahuan Nabi dan rombongan ketika berada di tengah jalan di Rauha, maka Nabi mengadakan mesyuarat bersama para sahabat sama ada ingin meneruskan ataupun membatalkannya. Hal ini kerana majoriti para sahabat adalah dari kalangan Ansar yang telah mengikat perjanjian Aqabah bersama Nabi untuk mempertahankan Nabi dan bukannya untuk perang bersama-sama dengan Nabi. Apatah lagi berlaku di luar kota Madinah, tengok Nabi pegang pada janji. Janji kaum Ansar adalah untuk mempertahankan Nabi Bukan berperang Jadi mempertahankan Nabi selagi Nabi berada dekat Madinah Haa ya yeah. Namun sahabat Ansar selalu-selalu memberi sokongan kepada Nabi Untuk meneruskan misi Nabi minta pandangan Ansar Tapi Ansar ni telah pun Golongan Ansar telah pun berbaik ha, Sekali lagi kepada Nabi yang mengatakan Wahai Rasulullah Andai Rasulullah SAW masuk ke lautan Nabi pun kami akan turut serta Tengok eh hebat Para sahabat Nabi ni la naqulu kama yaqulu banu israil nabiyihim kami tidak berkata kepada rasulullah macam bani israil berkata kepada nabi mereka izhab anta rabbuka faqatila inaha huna qaidun kami tidak kata ya kafa akliya dashay ke kasih tasia barakallahu ya kami tidak akan berkata kepada nabi macam kata-kata bani israil kepada nabi musa dan nabi harun pergilah kalian berjuang bersama dengan allah kami duduk sini menantikan kemenangan bukankah allah itu kuat ini kata-kata Banu Israel. Kami tidak akan kata demikian, Ya Rasulullah. Kami akan katakan kepada Tuhan, Izhab antara Rabbu kafakatila inna ma'aku ma'amukatilun. Pergilah Rasulullah bersama dengan Allah untuk medan jihad. Kami akan turut serta. Walaupun apa sekalipun cabarannya. Hebatnya iman para muhajirin, para ansar ni tuan-tuan Ya? Jadi pada malam yang sepatutnya menjadi kerisauan kepada semua tentera sahabat yang bakal berhadapan dengan ribuan tentera musuh. Uh, menjadi malam yang amat damai, Amat amat damai dan tenang Malam itu mereka semua gugup Gundah gulana, takut, kerisauan Maklumlah bilangan mereka masih sedikit Alhamdulillah, Zatia Sidan Tolong share kepada tuan-tuan kita, sahabat-sahabat Ustaz Muhammad uh, Ya yeah. Kerana pada malam itu Allah telah berikan kepada mereka Ketenangan, mereka memberikan mereka ni Kerehatan yang secukupnya ha, uh, Patutnya bila kita ni tak cukup tidur Kita akan risau esok macam mana lah performance aku eh Esok cukup tenaga ke tak Stamina ada ke tak Energi ada ke tak Tapi sebenarnya yang beri kita energi Bukannya tidur tuan-tuan Itu hukum akal Tapi hukum Di sisi Allah SWT La yang na'u padullahan khalqillah Allah SWT yang beri kekuatan itu Jadi turun ayat yang Menggambarkan tentang kerisauan itu tuan-tuan Iaitu Allah menceritakan tidur pada malam itu Pada yang paling besar Untuk kaum muslimin dalam firman yang menulis surah Al-Anfal ayat ke-11 A'udzubillahi minasyaitanirrajim yadhi washikum an nu'asa amatan minhu wa alaykum minas sama'i ma'an yutahhirakum bih wa yudhhib ankum ridha syaitan wa liyarbit ala qulubikum wa yuthabbit bihi al-aqdam ketika kamu di diliputi rasa mengantuk sebagai satu keamanan daripada Allah mengantuk ni tuan-tuan kalau sedang berkuliah hukumnya makruh. <laughs> kalau tengah kutbah Jumaat, a ya, sebab dengkor lagi tuan. Apa hukumnya? Kalau tengah sembahyang mengantuk boleh batalkan sembahyang. Tapi kalau mengantuk dalam peperangan itu merupakan rahmat daripada Allah. Kata aa, pengarang kitab Fathur Rahman fi Jihadil Afgan. Ini karangan Dr. Abdullah Azam, salah seorang syuhada, Syah Syahid Abdullah Azam eh. Beliau menulis sebuah buku kecil Tajuk Fatuh Rahman Fi Jihad Yul Afgan Pembukaan Al Rahman dalam Penentangan terhadap Penentangan golongan Afghanistan terhadap Rusia Dulu Buku ni terbit lebih daripada uh, 20 tahun lalu Buku kecil ni menceritakan pengalaman Dr. Abdullah Azam Bila beliau terlibat dalam peperangan Bersama dengan kaum muslimin Dengan tentera yang sangat sederhana Bilangannya Kelengkapannya menghadapi Tentera Rusia Yang memiliki senjata Paling sophisticated pada masa itu Namun Allah menghadiahkan untuk mereka tertidur Kerap kali kami tertidur Bila kami tidur Sebaik saja kami bangkit dari tidur Kami dapati kereta kebal Tentera Rusia tersadar Kapal terbang jatuh bom depan kami tak meletup Kami merasakan tidur itu Satu yang menakutkan Boleh menyebabkan kematian Tapi dalam peperangan Kalau tidur ia anugerah daripada Allah Boleh buat teka teki tak? Itu saya buat uh, 5P eh, Untuk menjamin kasih sayang suami isteri kan Pesan guru saya Syekh Dr. Ustaz Abdul Razak Mas'ad Saya sebut tuan-tuan ni -tuan, eh? P apa tu? Peluk Puji Penghargaan Pengiktirafan Apa satu lagi eh? P yang tak beritahu sampai ke hari ni Tak beritahu lah kesian tuan-tuan nanti P yang tak ada perihatin lah tuan-tuan Perihatin Peduli, perihatin lah ni 5 P Amalan orang-orang soleh Untuk mengekalkan kasih yang suami isteri eh Peluk selalu kalau kita balik kerja pada hari ni Banyak jumpa dengan orang Takut pakai yang kotor Bersentuh dengan orang Seperti mandi dah ya dulu Haa Lepas tu Rajin-rajin peluk isteri Rasulullah SAW pun rajin peluk isteri Baginda Rasulullah SAW eh Peluk Puji Peduli Pengiktirafan Haa Lepas ni Apa lagi Pengiktirafan Peduli eh Puji Kemudian uh, prihatin. Ini lima P yang pernah saya sebut Pada tuan-tuan eh jadi kembali kita kepada peristiwa pada zaman Nabi SAW ini Tidur para sahabat dalam perangan itu adalah satu anugerah daripada Allah Kerana dengan tidur itu datangnya Malaikat untuk replace mereka Ah ha, Muntah Ismail, Alhamdulillah eh Ingat 5P yang 4, ha, ni 4P yang pertama, kemudian 5P yang terakhir Haa, kemudian P yang kelima yang terakhir Haa, ya Sufi, Amen, Alhamdulillah, lama tunggu jawapan Tak beritahu Ustaz, tak muncul batang hidung pun Allah sibuk macam-macam tuan-tuan balik rumah jam ni luar biasa lah. Sampai ke rumah dekat-dekat buka selalu. Allah buat kemana eh. Baik Mahni saat. Amirul Hafiz eh. Jadi kembali kepada cerita tentang mimpi dan juga tidur pada malam peperangan ini merupakan satu nikmat daripada Allah. Begitu juga kaum muslimin sampai ke akhir zaman bila mereka berjihad. Kabar mereka yang berjihad di Afghanistan, yang berjihad di Bosnia. Memang waktu mereka tertidur, nanti bangkit dari tidur adalah kemenangan tertentu yang dicipta oleh umat Islam. Ya? Eh? Jadi tuan-tuan, Allah menurunkan ayat ini sebagai satu berita gembira kepada Nabi dan Umar Islam supaya jangan risau mereka tertidur sebenarnya waktu tertidur itu Allah beri kepada mereka kelihatan yang secukupnya untuk bertempur dengan musuh keesokan hari dan malaikat datang untuk replace mereka sekiranya mereka telah mulakan peperangan Ah ya Kamariah Tambi jadi munajat Nabi di Perang Badar getirnya pada hari perangan hanya mereka yang hadir saja yang tahu jumlah kecil kelengkapan memang tak sempurna nak dibandingkan dengan musyrikin pasti ia beri tekanan yang kuat kepada tentera muslimin Apatah lagi Nabi selaku ketua panglima pada waktu itu Pastilah lebih-lebih lagi Yang ikut bersama Nabi merupakan Suami, merupakan ayah, merupakan anak Apa jaminan Nabi nak beri kepada keluarga yang tinggalkan Tengok tuan Cerita Umar Khattab pada hari ibadah Rasulullah telah menghatikan tentera muslimin Selamai 300 lebih dan tentera muslimin selama 1000 orang Baginda mengadap ke kiblat, Mengangkat tangannya Di atas bahu baginda terdapat kain ridak Baginda berdoa, Ya Allah, di manakah pertolonganmu? Ya Allah, penuhilah apa yang telah kau janji kepadamu. Seandainya Islam, umat Islam hancur pada kali ini, tidak akan, engkau tidak akan disembah lagi di dunia ini selamanya. Hadis ini juga, Ahmad. Wahai Tuhan, intahlik hari ini sabar dan tu'abad ba'dahu abadan. Wahai Tuhan, kalaulah tentera ini musnahkan, maka engkau tidak akan disembah lagi di muka bumi pada hari ini, selepas hari ini. Syahdunya doa Nabi SAW, ya tuan-tuan. Ya, jadi kita ni kalau berdoa kepada Allah Carilah waktu hati tu syahdu Tanya waktu malam Itu sebab dia galakkan kita bangun tahajud ha, Ya kerana waktu tu Inna nasyiatal laylihi asyad wa Wa qila Waktu tengah malam itu waktu yang lebih Lebih syahdu, lebih patut untuk kita berjumpa dengan Allah Dan mohon kepadanya hajat Kerana bila mohon kepada Allah ni Tanda hajat tu dimakbulkan hati tu rasa sayu semacam tuan-tuan Air mata pun bergenangan Ha, ya eh? Jadi ambillah peluang untuk berdoa kepada Allah macam Nabi kita salam walaupun baginda merupakan utusan Allah doa baginda dimakbulkan tapi baginda tetap berdoa kepada Allah SWT pada waktu yang getir dan krusial seperti ini berapa ramai di kalangan kita yang mengabaikan doa sedangkan kita berada dalam suasana sukar tuan -tuan. kita berada dalam keadaan payah ha, ya? Yeah? kerana kita selalu pergi hebahkan dekat Facebook apa yang berlaku pada kita, lupa manusia tak boleh buat apa-apa untuk kita tuan-tuan yang benarnya bila kita terima satu musibah tentang kawan kita, ujian, kematian dan sebagainya bukan kita pakat apa? copy paste inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Betul lah itu melambangkan simpati, tapi lebih daripada itu kita kena doakan tuan. Kena doa kita di zahiril ghaib untuk seseorang dimakbulkan Allah dan malaikat akan mendoakan untuk kita dengan mengatakan wala, wala kamisluhu. Bagi engkau juga sama seperti yang engkau telah mohonkan itu. Jadi tuan-tuan dah dekat waktu uh, berbuka bagi orang di Kuantan, di Terengganu, Bagaimanapun pun sebelum terlupa saya nak ajak tuan-tuan besok hari Jumaat kami adakan satu kempen memiliki kurma Macjol. Macam ni ha, tengok. Uh, special tuan-tuan hanya RM99 saja macam ni. Tuan-tuan beli a uh, kan. Ini Macjol Dua Ya. Yeah. Ha, uh, tuan-tuan akan dapat ini percuma 250 gram. Ini RM99 lah. Dua ni pada harga hari Jumaat Jumaat Jimat kami namakan kempen hari esok Tepat korma Korma uh, Mac uh, Fresh yang tuan, tuan Nampak uh, tuan, tuan beli dua ni Kempen yang kami adakan esok Jumaat Jumaat, uh, Jumaat Jimat Dapat hadiah ni satu 250 gram Dan ni 500 gram Jadi tuan beli sekilo cuma rm 19 dapat hadiah lagi Dapat hadiah Kormak Jodoh 250 gram So dapat 1 kilo 1.25 kilo lah ha, eh? Esok kami ada kempen ni Malam ni tentu boleh pakat-pakat Sebar-sebarkan lah aa, Tentang promosi menarik ni Ramai bertanya Walaupun kita akan aa, Kita kita dah ada kurma kat rumah Tapi kurma ni sangat berguna kurma ni umurnya panjang tuan-tuan, Dia tak rosak Kalau kita simpan dengan cara yang betul eh? Jadi tentu ni dapatkan korma mekjol Esok kempen kami mula Beli 1 kilo dapat percuma 250 gram pada harga RM99 saja. Betul free postage lagi untuk Semenanjung. orang Singapura kena bayar, orang Sabah-Sarawak kena bayar. Tapi orang Semenanjung dapat free saja eh. Beli 1 kilo dapat percuma 250 gram korma mek jol. Saya tunjuk sekali. Macam ni kan. Beli RM99 macam ni dapat ni pula hadiah dan penghantaran percuma. Ha, dapatkan tuan, korma mekjol ni saya pernah tunjuk kepada tuan-tuan Betapa -tuan. freshnya korma ni, ni dalamnya Okay. anda boleh buka lagi tuan-tuan. Boleh tuan-tuan dapatkan daripada Zahazan Travel. Nanti saya letakkan link untuk tuan-tuan dapatkan pembelian itu. Berlaku pada esok kita namakan Jumaat itu berkat. Jumaat itu berjimat cermat. Eh? Jadi tuan-tuan setakat ini saja dulu. InsyaAllah kita akan sambung lagi bincangan. Izin Allah bila ada kesempatan nanti. Daripada buku Instaglopedia Perangan Rasulullah Sallam Dalam muka surat ke 50-51. Tentang peperangan badar. Yang berlaku dalam bulan Ramadan. Saya tepatnya 17 Ramadan. Hari yang digalakkan sangat untuk kita Qiyam Puasa betul-betul baca Al-Quran Al ni eh? Mudah-mudahan dapat khatam Quran pada 17 Ramadhan InsyaAllah mudah-mudahan Moga Allah beri pada kita keberkatan Beri pada kita kesempatan untuk puasa dengan sebenar-benarnya Menjaga anggota kita yang melakukan, melakukan yang haram Dapat salat tarawih berjemaah Salat isyak berjemaah Sekurang-kurangnya tuan-tuan daripada mula pada sekarang Tolong jangan abaikan salat subuh dan salat isyak berjemaah Kerana kata Imam Syafi'i Mereka yang sebayang subuh dan juga isyak berjemaah pada pada hadis sahih dia mendapat sebahagian daripada lailatul qadar kalau ia berlaku pada malam itu jadi training dah mula sekarang tuan-tuan ayuhal musyamirun al mufaridun ya golongan yang telah bersungguh-sungguh untuk melakukan ketaatan sekarang waktunya jangan tangguh tunggu lagi mulakan dari sekarang tuan-tuan kejarlah waktu waktu yang penuh keistimewaan dan kelebihan ini ada beberapa minit lagi kita mai lah sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa semoga Allah beri kepada kita kesihatan keafiatan keberkatan الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع شيخنا ولجميع أصحاب الحقوق علينا من المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم طهر قلوبنا من نفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وعينا من خيرنا فإنك تعلم خائنة العين ما تخفي الصدور ربنا لا تزي قلبنا بعد إذ ذريتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مريضا إلا شفيته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيت ولا مصيبة إلا نفسته ولا عيبا إلا سترته ولا غائبا إلا رددته ولا مسافرا إلا سلمته ولا هاجة من هواء جدني ولا آخرة هي كريضة ولنا فيها صلاة إلا عبيتها وقضيتها ويسرتها يا رب العالمين Ya Allah jangan ada seorang pun yang hadir majlisimu pada waktu ini Yang jahil dengan kau berimu padanya Yang sakit dengan kau sembuhkan oleh Tuhan Yang memiliki aib dengan kau aibnya Yang, yang menzalimi orang dengan kau berhidayah Kepada Yang meninggal kezalimannya Agar yang dizalimi pula Samatkan daripada kezaliman orang terhadapnya Oh Tuhan kami ya Jangan ada seorang pun yang akan musafir dengan kau Sama pilihan baliknya Jangan ada seorang menaikan umrah dengan Berikan kepadanya umrah makbulah Sa'inya masyukur Tijahnya Tijarahnya dan taburi ya Allah Ya Allah jangan ada seorang pun yang memeluk kahwin dengan kukurnya yang bentuknya seorang yang salih atau penyisi yang salih hanya akan bagi di dunia akhiratnya. Yang seorang yang belum belum memiliki anak dengan kukurnya yang bentuknya yang salih yang salih hanya akan mendoakannya menjadi kesi terbaik untuknya sebab kematiannya wahai Tuhan. Ya Allah ya Tuhan kami makbulkan doa kami hajat penuhi hajat kami kasihan kami Allah. Nah tina dunia hasanah fil akhirat hasanah kita agam benar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa Bagi tuan yang belum join telegram sahabat Ustaz Hazan. Uh, tolong join sekarang, nanti saya masukkan link tuan-tuan boleh promosikan uh, tawarkan kepada kawan-kawan juga untuk dapatkan korban dan jika tuan-tuan mendaftar -tuan sebagai on-pay, nanti setiap belian lakukan, uh, mengikut mengikut link tuan-tuan affiliate itu, tuan-tuan akan dapat hadiah dari kami uh, ambillah peluang ni tuan-tuan untuk mempromosikan benda yang baik dan tuan-tuan dapat kebaikan juga daripada apa yang tuan-tuan promosikan, join on-pay kami Ahlan, Faris, Mispa, Cikgu Rohaya Fauzi Ismail Terima kasih semua eh. Ni 250 gram. Bukan 150. Ni 250 gram. Tonton beli. Dua ni. Pada harga RM99. Kami bagi hadiah ni. 250 gram. Dan bagi hadiah lagi. Penghantaran percuma untuk sebenarnya Malaysia. Ha, apa lagi tonton nak? Tolong promosikan kepada teman kita yang lain ni, eh. Sama buka. Teruskan berdoa. Kenang daku dan doamu. Ha, dan joinlah sahabat-sahabat saya dalam sahabat Ustaz Zahazan di telegram kami. Nanti saya masukkan linknya. مسيه خريات مسي سو الله على وعلى سلامه وعلى وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مسيه بوزياس مايد مسي السلام عليكم ورحمه الله سيئه تقول خريات مسي السلام عليكم ورحمه الله عايزين الله مسي السلام عليكم ورحمه الله استاذنا مسي السلام عليكم ورحمه